Assalamualaikum YouTube. Hari ini kita nak buat tutorial packing barang. Kita nak pergi travel 7 hari. Lepas tu korang jarang tengok MZ cakap depan kamera kan. Kali ni kita try cakap depan kamera. Kita pergi layan MZ beli barang travel dekat Ion Maluri yang baru buka ni. Ada kedai Eco dengan satu lagi Daiso. Beli barang travel kat situ. Beli bajet je. Layan bye. Okay, takat tu dulu video MZ. Jangan lupa like, comment and subscribe. Nak tahu MZ pergi mana? Aktifkan butang loceng. Tunggu.